Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. Binatang serangga. B, E, L, A, L, A, N, G. Belalang. B, E, L, A, L, A, N, G. Belalang. K, E, P, I, K. Kepik. K, E, P, I, K. Kepik. K, U, M, B, A, N, G. Kumbang. K, U, M, B, A, N, G. Kumbang. K, U, N, A, N, G. K, U, N, A, N, G. Kunang-kunang. K, U, N, A, N, G. K, U, N, A, N, G. Kunang-kunang. K, U, P, U. K, U, P, U. Kupu-kupu. K, U, P, U. K, U, P, U. Kupu-kupu. L, A, L, A, T. Lalat. L, A, L, A, T. Lalat. L, A, R, O, N. Laron. L, A, R, O, N. Laron. L, E, B, A, H. Lebah. L, E, B, A, H. Lebah.
N Y A M U K. Nyamuk. N Y A M U K. Nyamuk. S A M U T. Semut. S A M U T. Semut. J A P U N G. Capung. J A P U N G. Capung. J A N G K R I K. Jangkrik. J A N G K R I K. Jangkrik. Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do?